Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membuat quizzes secara online. Pertama sekali kita akan type quizzes. Kita ambil je quizzes macam ni, kita kena sign up. Masuk je dalam Google, sign up. Okay, masuk je mana-mana account Google pun. Okay, kat sini kita tak nak. Kat sini kita boleh create kita punya quizzes, quizzes atau lesson quiz. Kita namakan quiz kita sebagai matematik, quiz matematik, quiz matematik tingkatan 5. Okay, kalau relevan subjek ni pilih matematik lah. Okay, next. Multiple choice. Ni kita nak buat soalan, so kita guna multiple choice lah. Okay, so kat sini kita boleh soalan kita lah. Untuk matematik tingkatan 5, saya pilih garis lurus. Tajuk garis lurus. Okey, ikutlah macam mana pun asalkan soalan je. Nanti kita boleh pilih soalan dekat band soalan. Boleh tengok nanti. Okey, sekarang Y sama dengan 6 bagi 2. 2X tambah 3. Ni kita boleh buat ikutlah pilihan soalan kita, contoh 3x tambah 6 tambah 4. Nak bagi keliru sikit, kita buat tolak pula, tolak 3. Dan ni y sama dengan 10x, y sama dengan 6, 9 dan 2, 2. Ini 2. Ini kita buat 3, 3x tambah 9 lagi pun ke 3, 9, 2 lah. Ni Y sama dengan 2X, 3X kurang 2 pula. Ok, so ni soalan pertama. Ok, dah siap tu. Kita boleh tengok kat sini jawapan kita, kita boleh tikkan jawapan yang mana betul. Ok, kalau ikut kat sini ialah jawapan yang betul dah. Okay, kita tik macam ni. Kemudian kita boleh tengoklah nanti. Kita akan, kalau student tekan, kita akan dapat soalan yang pertama lah. Inilah yang ni. Okay, so kita save. 20 second. Ni berubah. Dia punya masa dia dah cukup untuk 20 second sekejap. Okay. Pemilihan dan hamil. Okay, so kita boleh add juga kalau kita nak add quiz kita dekat, contohnya kita boleh ambil quiz kita dekat mana kot, ni quiz matematik kata 5. Kita boleh ambil soalan macam ni. Kita pecah sini. Ini tak payah. Kita pergi dekat. Ini banyak kat sini. Tentik tekan 5. Tentik 2. Sekarang ni kita nak tentik tekan 5. Okey, kita ambil soalan ni. Nampak tak ada banyak soalan. Kita boleh pilih je. Kalau kita nak contoh soalan macam ni, kita boleh add saja. Dia akan masuk dekat soalan kita kat belakang. So, kita add je banyak-banyak.
Tapi kalau nak asing kan soalan ni, soalan yang satu topik-topik tu lebih bagus. Tapi yang ni kita nak buat contoh je macam mana nak soalan. Okay, dapat X ni kita boleh tengok soalan kita. Fahamlah banyak mungkin berapa. Okay, lepas tu kita buat jeda. Ni kita boleh tengok nak jawapan kita yang A. Kalau yang dibagi pun dia dah bagi siap-siap dah jawapan. So kita just cuma masukkan je. So done. Okay, ni kita boleh select kita punya bahasa lah, English ke Malaysian ke. Tapi sekarang ni kita bahasa Malaysia lah sebab sekarang kita semua bahasa Melayu. M-M-M-M-M C-K-L-M Malay. Okay, so form ni kita buat yang akan dapat select grade nanti lah first hingga berapa yang kita nak. So, first single lima lah. Submit to everyone. Ni apa ni? Add picture ni. Kita nak add picture apa yang keluar dekat kita punya quiz nanti lah. So, ni kita nak buat logo cosmetic symbol. Contohnya, kita ambil je. Contohnya ni. Enak. Okay. So, dia akan dekat sini. In mesh apa-apa. So, kita pun save. Okay. Pas dah save. Kita tengok kita punya soalan nanti. Lama sikit. Okay ni. Ini kita punya soalan. Ada berapa soalan yang kita tunjuk dalam macam 4 sampai apa ni. Sampai sikit je 12 je. Okay. So sampai 12 je kita boleh tengok kat sini. Soalan kita sampai 12 sahaja. Kita boleh add ikut punya suka lah. Banyak mana kita nak pun pas tu. Kita nak share dia dalam Google Classroom. Kita nak sign homework. Sign homework. Nah, ni kita boleh nak asal yang homework kita. Kuis matematik kita tanya 5, 12 soalan. Lepas tu, siapa ni kita boleh buat deadline dia sampai bila. Hari ni, 18 soalan. Okay, so, start pukul berapa? Start dah pukul 12. 12. Lepas 59. Tak boleh. Ni kita buat 1 jam dari sekarang. 24 jam dari sekarang. 24 jam tu dah. Ni kalau nak buat deadline, kita boleh buat lah. Tapi ni kena upgrade tak payah lah. Tak payah nak deadline sana. So, continue sahaja. Okay, ni kita boleh assign kepada Google Classroom. Ni kuis matematik kita ni. Share Google Classroom. Name are. Yes. Name title kuis. Kuis matematik. Kuis matematik je lah. Ni kita boleh buat tajuk apa-apa pun. Next. Ni kalau dah banyak kelas ni boleh lah eh, nak pergi ni mengisari ke lima cekal ke.
This is kind of the last time that we're gonna so the thing dia masuk kat sini. Ni quiz matematik kita tadi. Okay, so kita boleh tengok lah kalau student dia tekan kat sini. Ni. Student kita dah boleh masuk berapa and in berapa. Tapi ni kita tak ada kelas. Tak ada student. Ni so dia tak boleh masuk. Dia tak. Apa tu? Tak boleh masuk lah. Ni kita punya quiz tadi. Ni web ni ada pembalik. Ni kita boleh kita buka kat situ, kita tengok lah. Terus kita tanya kalau student masuk. Okay, itu saja untuk macam mana nak buat quizzes online. Itu saja.